Encik As guna chili blend sendiri. Rasa macam teringin pula kan. Mak dekat kampung, chili blend sendiri. Tapi Encik As chili beli je. Chili puteri tu, okay, hari ni nak buat blend sendiri. Okay. Ni kita nak tumbuk bawang. Jatuh pula halia. Tumbuk bawang putih. Tumbuk halia. Okay, dah siap tumbuk bawang-bawang. Tadi Cik As potong bawang besar Holland. Ambil cili besar ni. Sayang sebab dah nak kecut kat dalam peti, tak guna kan. Tu Cik As gunalah cili ni. Okay. Ayam ni dah separuh masak. Cik As angkat. Okay, tumis bawang. Cili kering. Sebenarnya lama Cik As tak masak apa? Guna cili kering yang blend sendiri. Cik beli je. Kali ni teringin nak blend sendiri. Ni tumis sehingga minyak. Tu sikit lagi. Sikit lagi lah. Okey. Okey, letak sikit sos. Sikit je. Masukkan ayam. Masukkan ayam. Itu si air sikit. Okay, bagi dia mesra-mesra. Letak sedikit garam. Letak sedikit asam jawa. Masukkan bawang. Nampaknya ayam masak merah Cik As dah siap. Selamat berbuka puasa. Okey, ayam masak merah Cik As sudah boleh dihidangkan. Sedap.